Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya dapat satu bungkusan hadiah daripada isteri saya ya. Satu istimewa. Jom kita tengok apa dia. Buka. Makan makannya. Ha? Buka. Tidak. Tengok apa dia. Unboxing. Ya, ini dia. Semangat. Ini dia. Abu Garcia for Life. Made in China. Tak ada Sweden dah ya. Silver and black. Ni Silver Max. Bearing 6. Gear ratio 521. Okey lah. Max drag 2.9 kg ataupun 6.4 lb, 3 kilo lah. Ini kita main ultralight size 500. Silver Max Abu Garcia. Tak ada daripada Sweden. Ini daripada China. Sesuai pakai 6 pound lah. Okey, ni dia. Ya, apa ada dalam ni? Ada ni reel kita. Real ultralight Abu Garcia Silver Max. Bearing 5, gear ratio 521. Okey. Kita tengok. Cantik. Okey. Anak. Ni dia. Silver Max. So ni ada saya tu semua. Dia makan saya pun makan. Indahnya kayu hanya. Yang ni adik, ini ayah, yang ni ke abang. Dua abang, satu saya sendiri. Pasal ada baby. Lagi. Hai, sibuklah. Ni Silver Max. Overall tengok di sudut perwatakan dia cantik ya. Spool dia tak besar mana lah. Yang kita gunakan tu, ambil dia punya tu tali atas tu 6 lb. Tengok. Bukan. Tu dalam plastik tu. Ni dia warranty card dia. Okey. Saya tu ada WhatsApp group ultralight. Kawan Chen dia nasihatkan guna untuk beginner 6 pound. Leader 2 kali ganda daripada itulah 6, leader 12 macam tu, atau guna 4 8 ataupun 2 4. Jadi untuk beginner kita guna 6 lah. Kalau dah trader guna 2. Jadi sesuai lah reel ni dengan ni 6 lb. Kita guna break kita 916. Kita guna line kita 916. Ini saja unboxing kita pada hari ini. Guna nanti. Pertama kita try. Test. Assalamualaikum. Hai, kacau. Bye bye.